Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Lukan Isman Awang Sauni berkata di bawah program pengurusan berat badan iFitter atau iFit and Eat Right berjaya merekodkan 4,846 klien berhenti merokok. Bahagian Regulatory Farmasi Negara NPRA Kementerian Kesihatan menggesa orang ramai tidak membeli dan menggunakan 4 produk kosmetik yang dikesan mengandungi racun berjadual. Produk yang dikenal pasti ialah Basti Moisturizer Cream, Abira Seaweed Skincare Seaweed Cell Renewal Night Cream, Garbera Beauty Treatment and Repairing Night Cream dan Garbera Beauty Whitening Night Cream. Tenaga Nasional Berhad sedang memuktamadkan perkongsian serta menjalankan kajian kebolehlaksanaan bagi pembangunan zon tenaga boleh baharu untuk solar berskala besar dan hybrid solar fotovoltaik terapung dengan kapasiti berjumlah 2,500 MW.